Have you ever experienced snow? Yes, 2 days ago because I pergi mana? Uzbekistan, and I pergi dia punya gunung. Nama dia Amir Soy. Atas tu dia ada snow. Sebab sekarang ni sana macam dingin lah. That day it was like 5 Celsius, so it was quite cold. Amir mau kahwin Melayu tak? Tak tahu lah, I kahwin siapa-siapa je lah. Bila nak buat fan meet up, tak tahu. I tak ada fan. I takut nak buat. Nanti buat tak ada orang sampai pula. Dan mampu I. Tapi itulah. Uzbekistan best. Yelah, memang. I like the environment there. Very clean. Dah lama tak buat content dah. Tu lah. Tapi soon lah, I'm gonna have some content. Some car content for you guys. Woo! So excited. Tapi stress jugalah. Tak tahu lah. Sejuk snow dia rasa macam mana? Dia macam snow. Snow yang macam putih punya snow. Tapi that day was not that cool sebab dia punya matahari kuat. So rasa okay. Saya flight batik 24 November. Pergi mana tu? 28 I rasa dekat Jeddah lagi. Oh, yeah. Yeah, dekat Jeddah that time. I punya flight selalunya pergi luar negara lah. So, kalau nak jumpalah dekat flight. Hey. Hello. I tak nak kahwin lah. Korang jangan tanya I kenapa tak nak kahwin lagi. Sebab I tak nak kahwin. I don't want to kahwin. Korang pun belum kahwin lagi kan? Baru live ke? Baru I think 10 minit kot rasanya. Still awal lagi. Umur berapa? Cuba teka. Umur I dah tua lah. Tengok muka dah tahu tua. Korang teka lah umur berapa? 30 weh. Serious ah? I look so old weh. Oh my god. 28 weh. Serious ah? Korang ingat I 30 something ke weh? Okay lah. Maybe I'm old already. I'm 24. 24 this year. 24. Nampak tu? Tahu? Faham? Boleh je ambil gambar dengan I tau. Kalau jumpa I mana-mana. Even though dekat kapal ke mana-mana. Just come up to me. Bagi tahu I. Kita boleh ambil gambar selfie buat TikTok. Okay? Yeah. So kalau korang jumpa I, cakap dengan I. Okay? I suka buat dengan korang. My favourite thing to do. Amboi. Still young. Mana ada. Tu lah. Orang cakap I 30 something. Siut. I 20 something je weh. Yeah. Which company? I'm from Batik Air. And then it was Airbus 330. 330. Yay. Dialect apa? I don't really know much dialect lah. I only know Hokkien, Cantonese, yeah. CC for what airline? Batik Air. Yeah. Batik Air tak suka I buat content ya. So, jarang nak content. Laju sangat, iya ke? I cakap too fast kan? Ohayo gozaimasu. Oh, yang ni. Why Batik Air selalu tak buka aircon? Ini sebab, it's not like we tak buka aircon. It's because kalau kita land, kita dekat bawah kan, kita tak gerakkan, engine tak buka. Tak buka engine, tak ada aircon. So selalunya kalau dah start to fly kan, baru you rasa ada aircon. This is biasa. Memang macam tu. So kalau tak buka aircon means dia punya engine tak function lagi. So masa dia nak naik tu, you akan rasa aircon. Yeah. No worries. Memang macam ni. Betul, sebab nak jimat minyak juga. Minyak tu mahal kan. Kita yang kerja ni yang berpeluh. Tahu tak kat belakang ni tengah masukkan makanan semua tu kita yang buat. Sampai kita panas, kita berpeluh semua. Tapi tu lah, ini kerja kan. Kerja memang macam tu. Kerja dah berapa lama? Sebulan plus kot. Still new lah. I'm still new. You Chinese meh? Yeah, I'm Chinese. Pure Chinese. Apa yang best jadi cabin crew?
pergi visit tempat-tempat kot. Pergi travel kan. Sampai sana jalan-jalan. Ya. Berpeluh dah biasa lah tu. Memang. Tapi penat jugalah. I am 24. Mana lagi fluent, English or Malay? Last time English, sekarang Malay. Memang, sekarang I cakap English macam, apa I nak cakap tu? Cakap English, suddenly jadi Malay. Memang macam tu. Macam mana nak apply cabin crew? Korang boleh pergi aviation jobs dekat Instagram atau mana-mana you search for aviation jobs dekat Malaysia ke apa ke. Memang ada dekat mana-mana rasanya. Tapi I tengok dekat Instagram lah. Nama dia macam Best Aviation Jobs ke apa. Guna phone apa? Sekarang I guna 16. Cakap Cina ni pandai ke? Pandai. I everyday cakap Cina. Kenapa selalu jumpa kru Batik Indo? Oh, because Batik Air we have 2. I don't know why kena ada 2. Satu Malaysian, satu Indonesian. So, yeah. I also don't know why. Apa lagi tu? Kenapa ada orang bagi I punya phone number? So bahaya korang nak bagi iPhone number kat sini. Public way. Hai. Sawadikap. Kalian banjir. Not today lah. Yesterday. Banjir. Cuba cakap Thailand. Sawadikap. Kap kun kap. Lama lagi kena fly. Friday. One more day lah tu. Esok. Hello. Bagus Fasih cakap Melayu. Terima kasih. Dah biasa lah dengan korang. Korang memang selalu ajar Malay. Benda yang baru. Yeah. Thank you guys. Dulu jadi gym trainer mana? Dulu I jadi gym trainer sendiri. So I mana-mana je. I jadi freelance. I buat sendiri. Jadi stewardess kena berapa tinggi? I rasa perempuan kena 160 kot rasanya. Lelaki I tak sure. I bukan drive aeroplane. I bukan pilot weh. I bukan the one yang drive tau. I the one yang serve korang makanan. Korang pelik-pelik lah ni korang. Yeah, I'm 160cm. Ngam-ngam lah tu. Tapi last time I rasa macam 157cm dah boleh join. Tapi sekarang ni I tengok macam mereka dah tukar. So I tak really sure. Malindo is Batik. Yes. Tapi mereka dah tukar nama. Sebelum MCO dia Malindo Air. Selepas MCO jadi Batik Air. Yay. Lama tak tengok Amal live. Sebab I dekat mana tah? Dekat Uzbekistan this few days lah. Baru balik je. Hey you. What's that? Tak bau bawang ke mui? Tak. I bau I sendiri. Korang buat hal lah. Dah workout kah? Belum lagi. Dah lama tak workout. Cantik rambut. Serius lah. I punya rambut sekarang ni macam pelik-pelik warna dia ni. I baru nak pergi touch up kat sini. Sini I punya original rambut. Kat bawah ni macam rambut yang dah colour. So memang tak even. So selepas I dye my hair, baru I bagi tahu korang what colour. Sebab I pun tak tahu. Dia macam brown colour kot. Dark brown. I'm not flying private jet. I'm flying with Batik Air. Yeah, hari ni tak kerja. Hari ni off day. Uzbekistan tak ada TikTok ke? Tak ada. Tak ada. Dia ada TikTok. Cuma TikTok dia tak boleh update. Macam dia tak boleh upload video. So I think cannot lah. I guna VPN. So okay je. Yeah. Batik Air ada apa meal ya? Dia ada banyak jenis. Selalu orang suka makan nasi lemak ayam rendang, nasi goreng fried rice, something like that. And then ada apa lagi tah? Ayam masak lemak sedap. Tak tahu. Banyak. VPN apa you pakai? Tak tahu lah. Dekat phone I punya. I pun tak sure VPN apa sebab I ada banyak.
Hari tu jumpa dekat you flight Dakar. Ya ke? Dah lama I fly Dakar. I think last month kot. Dah 2 minggu lepas rasanya. Kenapa tak beritahu I kat sana? Beritahu lah I. Nama apa? Nama Angel. Kak, kalau fly pergi mana je? Mana-mana. Pergi hati pun boleh juga. Nak lepak. Lepak pergi mana ni? Janganlah suruh korek hidung kat sini. Korek lah diam-diam. Janganlah korek kat sini. Semua orang tengok lo. Biar my nose. Tak tahu lah. Jangan merepek. I tak merepek lah. Boy korang ni. I share tu korang je. I share to you guys what I think about my nose. Tu je pun. Jangan nak marah. Korang buat hal lah dengan I. Memang nak kena. Apa ni? Biasa lepak di mana? I biasa lepak di... I tak lepak sebenarnya. Selalu kalau lepak dekat rumah kot. Kat rumah I. Ya. I tak ada kawan untuk lepak. I tak lepak dengan kawan selalu. So, kat rumah je. Good night akak. Janganlah good night sangat. Dah pukul berapa je. Bukan lewat pun. Korang ni tidur awal ke macam mana? Esok kerja lama tak ada. Esok I off day. Ada kucing ke? Ada sesatu kucing I sendiri. Dia ada anak. 可以讲华语可以没问题 You kerja apa? Fly. Welcome to Bati Air. Macam tu. Saya cinta kamu. Cinta you juga. Kitten also not yet. Still got. Tapi dekat rumah relative I. I waiting you at the airport tomorrow. Tomorrow I off day. Jangan tunggu I esok. Esok I off day. Tak, nanti tunggu 1 hari pun tak jumpa I. Batik always delay. Sometimes lah. Sometimes due to weather. Sometimes due to a lot of reasons why. But we want you to be safe. So we need to make sure the aeroplane is safe to fly. Only we can send you there. So sometimes delay memang macam tu lah. Kalau korang delay, I pun delay juga. Kita semua sama.